menaikkan balik, menaikkan balik bayaran asas tu RM3.50 kepada RM4.50 kembali. Dan saya harap sangat pihak Grab GDC Negeri Sembilan dekat Bukit Kepayang tu, saya berharap dapat berhenti ambil rider, naikkan bayaran asas balik. Woi, semua mari sini. Eh, kau tak cik? Mari sini. Developer, kau pun mari sini. Cepat marilah. Berapa kali mau panggil luaran? Buat area dengan pandang. Saya berharap agar kawasan Negeri Sembilan bayaran asas tu dikembalikan balik daripada RM3.50 ke RM4.50 balik. Dan apa yang saya kesal sangat, di kawasan Seremban hari ini bayaran telah menjadi RM1 untuk kawasan Seremban 2. Satu lagi yang saya kesal sangat, double order menjadi RM5.60. Itu yang saya kesal. Saya harap pihak Aldenovo dapat menaikkan balik bayaran asas tu RM3.50 kepada RM4.50 kembali. Dan saya harap sangat pihak Grab GDC Negeri Sembilan dekat Bukit Kepayang tu berhenti ambil rider serta-merta. Jangan ambil rider lagi, kerana dekat kawasan Seremban terlampau banyak rider. Dekat atas jalannya dah ada 10 rider. Macam mana kami nak dapat order? Saya berharap dapat berhenti ambil rider, naikkan bayaran asas balik untuk kawasan luar Lembah Kelang. Dan saya ni bercakap untuk kawasan-kawasan lain juga seperti Kuantan terjejas daripada RM4.50 jadi RM2. Sabah Sarawak pun RM2. Yang terbaru ni hari ni jadi RM1. Saya wakil daripada luar radio luar Lembah Kelang. Saya harap Aidenoko CEO Grab dapat membuat sesuatu untuk kawasan luar Lembah Kelang. Itu saja saya cakap. Okey. Nama Saya dah 5 tahun buat Grab, tapi tahun ni buat part time. Keadaan dah teruk sangat dah. Bang, kalau protes saya tak menjadi, apa tindakan abang? Kalau protes ni tak menjadi, saya haraplah akan ada next, nanti akan ada buat next protes. Betul. Okay. Boleh komen tentang Perdana Menteri kita yang bagi fare dulu RM7 kan? Sepatutnya dapat RM7. Ya, sepatutnya dapat RM7. Tapi dapat sebaliknya. Boleh tapi, komen tak sepatutnya? Tapi komen saya haraplah dapatlah kembalikan balik bayaran asas tu. Okey, saya rasa macam pembincangan Anwar Ibrahim terhadap company-company EHO, PSO ni, dia macam cakap macam nak kurangkan bayaran. Dia tak cakap untuk naikkan bayaran langsung. Itu yang para-para rider luar Lembah Kelang terkilat. Itu je saya boleh bagi komen. Alright. Okey. Umur ada pada rembau. Okey. Okay.